Hey yo, dan selamat kembali ke satu lagi episod Adik Main The Binding of Isaac Afterbirth Plus. One more. Kita buat, aku nak buat sampai kita menang Eden. Dan kemudian baru kita risau pasal Keeper. Okay. Interesting, kita start dengan Box of Friends tapi kita tak ada familiar. So priority kita sekarang adalah cari frame dia. Pasal kalau ada familiar, box of friend memang kuat gila untuk grid mode. Wah, kejauh gila lompat. Siapa tembak aku? Yo, mati. Oh, mati dulu. Oh, fuck. Aku nak restart. Pasal yang champion tadi tu hidup lama sangat. Okay, this is actually good item. That's lost coin. Apa guna dia? Apa setiap setiap duit yang dia bagi lucky, lucky penny. Mungkin. Okay. Kita dapat blank card. Priority kita sekarang kumpul duit nak beli blank card dan kemudian cari two of diamond dan kemudian kita menang. I guess where is duit dah cukup. Ah, patut guna dulu. Ah. Tadi dah. You know what? Lamanya. Apa ni? Item apa ni? Range kita teruk. Hierophant, okay. The Hierophant. Aku tak tahu item ni good function macam mana. Dan aku tak tahu di mana aku patut gunakan. Okay, kita ada Holy Light. Try guna. Okay, kita tolong tembak. Alright, that's actually very good. So, ni adalah satu lagi item yang kita guna sekali dan kita stay kat dalam room sampai kita dapat level tu. Item untuk create room ni. Yeah, ada dua. Okay,
range kita, range kita teruk. Boss yang badan besar ni sedap. Boss-boss yang badan-badan besar kan. Hitbox dia orang besar, so lagi senang kena tembak dengan aku punya kawan-kawan baru ni. Hello. Double Monstro. Mana Monstro yang lama, mana Monstro yang baru? Okay, saya kena mati. Continue. Oh no, no, sangkut. Tersangkut. Tersangkut di situ. Okay. Die please. Oh man, aku nak ambil dulu. Aku tak tahu yang belakang ni. Aku nak ambil slow tapi aku tak ingat apa. So ambil ni dulu. Eye of Belial, possess tear. Tak sure. Do we want to buy anything from here? Tak. Of course, tak nak. Sekejap ni. Okay. So sekali-sekali akan terkentut. Let's go. Okay, speed lawa. So first kita letak kat sini. Ya, tier kita besar, so hitbox lagi senang kena. Man, this is great. This is great. Saya tak perlu buat lagi. Kita simpan untuk next floor. This is good enough. Oh no. Risau sikit pasal bomb. Pilih ni ialah Bombs Aki. Guess just to the next floor lah.
ni free. Oh, harga murah kita ambil. Balik ke dalam. Tinggal rock. Okay, guys, kita masuk. Ini satu, ini dua. Ah, ada 3 sen kat situ. Bodoh betul. Tak check tu betul. Charge mark. Okay. Dalam judgment, kalau ada bom aku nak letupkan tiga-tiga, tapi tak ada bom. Bom. Ah, patut dulu guna dulu. Silap. Sangat patut bagi dia macam bagi dia orang berselerak kan, supaya supaya tak ada tempat selamat untuk enemy. Kalau tak ada macam enemy duduk satu corner kan, dia tak kena tembak langsung. Oh, hapuskan bloods apa sebab hapuskan pips sebelum second enemy keluar. Shit. Stop taking damage. DPS is always good. Oh, dah ambil semua ingat belum. I guess kita turun next floor lah. Kunci murah kita ambil. Let's go. Power outlet, apa dia kata? Poke the power outlet, bosses charges. Okay, boss akan kejar aku. Aku tak sure aku nak ke tak. Actually aku tak kisah kot, pasal aku ada cara untuk setup supaya boss kejar aku ke arah yang menguntungkan aku. Of diamond. Yeah. Bijak aku. So now priority ialah cari cari apa namanya tu? Blankat. Blankat tak ada. Reroll sampai jumpa. Tak kisah.
Raja. Oh no. No blank card still, okay. So first destiny. Ah, oh, man, ni macam tak nak bangun je. Pasal dia spawn betul-betul dekat tempat penembak tu. So macam pasal dia kalau kau tembak dia tak akan bangun. So bila keadaan macam ni, dia tak nak bangun langsung kan. Pasal dia sentiasa ditembak. Yo, wake up. Dah pagi, bangun. Bangun. Bangun sayang, sekolah. Yo, sekolah. Sekolah ada bawah, sekolah ada bawah. Wow. Berapa banyak Loki? I don't care. Oh shit. Mati. Okay, kita boleh terbang. So at least kita tak perlu risau creep. Oh, dapat Leviathan. Tak boleh reroll. Guess let's go. Tengok turun bawah dia. Come on, blank card. Give me a blank card. Boom, buak, buak, buak. Boom, buak, buak, buak. Ini pun orbital kan. Alright, so aku agak protected juga. We just kita dah menang. Oh, okay. Ingatkan aku untuk patah balik ke situ nanti. Kalau aku tak patah balik, aku salahkan korang sebab korang tak ingatkan aku. Sure. Alright, boom synergy. This is awesome. This is awesome. Ah, shit. I will take both. So kita ada 3 orbital yang power je. So sini ambil line life. Next floor.
just buy some keys. Satu, dua. Tada. Okay, true. Tower, no diamond. Let's go. Dan of course aku rasa nanti kita akan mati bila lawan dengan Ultra Grid kan. Lepas tu, lepas tu aku akan quit. Sebab kata macam aku tak nak mati lagi 9 kali. Kau nampak apa yang aku nampak? Ini namanya kemenangan. But first, I don't think we have to buy it right now. Kita lawan dulu. Tak. Tapi ada bateri tak kat dalam? Kalau tak ada bateri, sia-sia kak. So, random. Yo. Wah. Wah, benci itulah budak-budak ni tak nak keluar kepala tu. Apa yang meletupkan aku ke depan muka aku? Okay, sini. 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 Oh, dia tak nak keluar pasal... Dia takkan keluar. Okay. Pasal bodoh-bodoh yang lain ni semua tak berhenti menembak ni. Pasal dia punya AI dia di design, dia takkan keluar kepala dia selagi dia kena tembak. Jadi bila satu floor penuh kena peluru, dia tak stop kena tembak. Know what I'm saying? Oh, terkeluar. Terlaju sangat. Laju sangat aku terkeluar. Alright, let's go. Time to abuse. Alright. Tak ada bateri. Tak ada bateri tak apa. Kita boleh reroll sampai ada bateri charge. What do we have? Yeah. Bukan bateri tu, kita mau bateri kecil. No bateri. Cuba tiada bateri. Kalau tak ada bateri, jangan guna. Oh fucking hell. So aku boleh guna sekali, dua guna dua kali je. Alright, for I guess we need HP. Okay, guna. I guess kidney stone is not bad. Ke sana lang kita ada bomb sinergi, kita ambil lagi. Ya, benda ni tak nampak. Okay. Mata bodoh tu. Try guna ni. Tengok trinket apa dia bagi. Kita ada bateri kat atas tu. Silap, selacak. So kita boleh, kalau kita ambil ni kita dia akan guna dua kali kan. So still dapat 99. Aku tak tahu function benda ni. Terus ni.
Cash kita 2 diamond sekarang. 2 of diamonds. HP. Simtoil. Okay, dapat fungi yang transformation. Oh, kita ada ni kan, kita ada kidney stone. Kita ada berapa jarum suntik? Baru satu eh. Cuba try. Alright, I guess that's it. Just kita sambil bom. Stock up bom. Pasal bom kita sebenarnya agak cun. Kemudian kita turun, kita bawa benda ni. Alamak, laju gila dia kita punya kidney stone je charge. Macam aku boleh tembak sekali terus kidney stone. Letakkan tengah-tengah. Oh ya, kita ada, kita ada car battery, so dia keluar 2 biji. Mana HP? Keystone. We are not afraid. Kita ada High Priestess, kenapa tak guna? Aku dapat lalat daripada apa? Aku bukannya guppy. Oh, Mulligan. Aku ada Mulligan. This is awesome! This is awesome! Clap, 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 clap. This is awesome! Kamen. Don't worry about the bomb. Don't worry about the bomb. Kesel kalau untuk rumah kita ni, kalau kita immune daripada bomb, okey. Pasal aku second phase ni, kalau kita immune dengan bomb daripada bomb, macam banyak cara kita boleh, kita boleh kalahkan, kalahkan duit. Am I going to die? No! Don't kill me! Sialah dia punya bom. Oh, thank you.
Metronome. Hampir mati. Kita hampir mati. Alright guys, setakat ni dulu episod untuk kali ni. Kita berjumpa lagi di dalam episod yang akan datang. Subscribe ke channel aku untuk tengok lagi banyak video daripada aku. Kalau suka video ni boleh klik like. Kalau tak suka, button dislike ada di sebelah tu. Dan kalau ada apa-apa yang korang nak sampaikan, boleh tinggalkan komen di bawah. Aku jumpa korang dalam episod akan datang nanti. Take care dan jumpa lagi. Bye.